Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimah yang saya kasihi, apa khabar semuanya hari ini? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya. Mohon maaf atas kelewatan kuliah kita pada hari ini. Kepada mereka yang menunggu kan, tadi ramai juga mesej kata bila nak start kuliah. Ada kuliahnya ada. Cuma ada sedikit perkara-perkara yang tak dapat dielakkan. Okey, baik Muslimah, alhamdulillah hari ini kita akan menyambung kembali perbincangan kitab kita. Dan kita masih lagi berada pada hadis yang ke-31, iaitu berkenaan dengan keutamaan zuhud. Dan kita akan sambung ya perbincangannya. Sekarang kita sudah berada pada muka surat 288. Okey, kita berada di muka surat 288. Baik Muslimah, pada muka surat 288 ini kita lihat ya di sini ada pelbagai macam kategori zuhud terhadap dunia. Sebab pada minggu lepas kita bincangkan berkenaan dengan maksud. Okay, maksud zuhud tu bagaimana? Dan kita fahami bahawasanya maksud zuhud itu adalah sesuatu yang kita jadikan dunia ini sebagai tempat persinggahan. Bukan bermakna kita meninggalkan dunia. Bukan begitu. Tapi ialah bagaimana kita menjadikan dunia sebagai tempat persinggahan dan kita menjadikan dunia ini sebagai tempat untuk kita beramal ibadah. Baik, maka sebab itu ya Muslimah, bila kita lihat pada kategori-kategori zuhud terhadap dunia yang telah diletakkan oleh para ulama salaf, yang mana disebutkan di sini diberikan kepada beberapa bahagian. Okey, ada beberapa bahagian. Cuba lihat pada subtopik kita di situ. Disebutkan bahawasanya di antara mereka ada yang berkata, zuhud yang paling utama adalah zuhud terhadap kesyirikan. Okey, zuhud yang paling utama ialah zuhud terhadap kesyirikan. Dan terhadap peribratan kepada apa-apa yang disembah selain Allah. Jangan lupa ya, pada minggu lepas kita kata apa zuhud maksudnya apa? Kita berpaling dari sesuatu. Jadi bermakna bila kita kata zuhud terhadap kesyirikan, maksudnya di sinilah kita berpaling daripada kesyirikan. Okey, bukan maknanya zuhud terhadap kesyirikan ni buat syirik tu sikit-sikit. Bukan gitu maksudnya. Tetapi ialah bila kita menjadi seorang hamba Allah yang meninggalkan kesyirikan tu tadi. Okey. So kita lihat begini, Muslimah. Di dalam kategori yang pertama itu tadi kan, disebutkan bahawasanya zuhud terhadap kesyirikan dan terhadap peribratan kepada apa-apa yang disembah selain Allah. Kemudian diikuti dengan zuhud terhadap yang haram, semuanya yang merupakan perbuatan-perbuatan maksiat. Kemudian disusuli dengan zuhud terhadap yang halal. Dan yang terakhir ini adalah bahagian zuhud yang paling sedikit. Jadi, saya nak buat begini. Maknanya, bila kita kata zuhud ini, dalam hal-hal yang kita sebutkan tadi, pertama, ialah berkaitan dengan syirik, ataupun tadi peribratan. Kedua, berkaitan dengan perkara yang haram. Ketiga, ialah berkaitan dengan apa tadi? Perkara yang halal. Yang halal tu sikit saja. Okay, sikit saja yang kita buatlah, maknanya kita berpaling. Jadi di sini dua bahagian yang pertama disebutkan ya dalam kitab kita. Dua bahagian yang pertama dari zuhud ini masing-masing adalah wajib, iaitu zuhud terhadap kesyirikan, zuhud terhadap perkara yang haram. Okey, maknanya sini berpaling daripada kesyirikan, berpaling daripada perkara yang haram, atau dengan kata yang lebih mudah, kita tinggalkan perkara yang syirik, tinggalkan perkara yang haram. Okey, kedua-dua ini adalah bahagian daripada yang wajib.
wajib kita tinggalkan perkara yang syirik. Wajib kita tinggalkan perkara yang haram. Okey, wajib kita tinggalkan perkara yang haram. Baik, kemudian kerana kewajipan yang paling besar adalah zuhud terhadap kesyirikan. Kemudian diikuti dengan zuhud terhadap maksiat semuanya. Kita juga ya, muslimah di sini kita ada pendapat daripada Ibrahim ibn Adham rahimahullah. Yang mana beliau berkata zuhud itu ada 3 bahagian. Ini pendapat beliau lah. Okay? Dia kata zuhud itu ada 3 bahagian. Apa itu 3 bahagian? Pertama ialah zuhud yang fardu. Zuhud yang merupakan keutamaan dan zuhud keselamatan. Zuhud yang fardu iaitu zuhud yang wajib adalah zuhud terhadap yang haram. Zuhud yang merupakan keutamaan adalah zuhud terhadap yang halal. Dan zuhud yang merupakan keselamatan adalah zuhud terhadap yang syubhat. Okey, zuhud terhadap yang syubhat. Maka di sini kita lihat bila Ibrahim ibn Adham dia membahagikan kepada 3. 3 bahagian yang beliau bahagikan ini berbeza dengan yang 3 tadi yang baru kita sebutkan. Kerana menurut beliau, zuhud itu yang fardu maknanya perkara yang wajib. Zuhud yang merupakan keutamaan ialah zuhud terhadap perkara yang halal. Lalu dia kata zuhud terhadap keselamatan ialah zuhud terhadap yang syubhat. Maksudnya senang juga lah macam ni. Kita tinggalkan. Apa-apa yang haram, tinggalkan apa-apa yang syubhat tu tadi. Kalau yang nombor 2 zuhud terhadap perkara yang halal tu, kita lihatlah mana yang kita tak perlu tinggalkan, tak perlu tinggalkan lah. Mak di sini ikut kepada apa yang kita lihat terbaik untuk diri kita. Sebab kadang-kadang ada perkara halal ni kita bukan mengharamkan ya, muslimah, kita bukan mengharamkan yang halal tu tadi, tapi ialah kita berpada-pada terhadap apa yang kita buat untuk perkara-perkara yang halal. Contohnya makan itu halal, makan makanan yang halal kan, tapi bolehkah kita makan sekendak hati kita? Tak boleh. Maknanya di situ berpada-pada, ada kesederhanaan di sana. Itu baru kita panggil zuhud. Bukan maknanya kita tinggalkan terus. Tinggalkan, tak nak makan dan minum, boleh? Tak boleh kita. Maknanya kena makan dan minum. Baik, seterusnya di sini kita masuk kepada subtopik kita yang berikutnya. Subtopik ini disebutkan tentang tercelanya dunia kembali kepada perbuatan manusia. Maknanya nak dijelaskan kepada kita begini. Pada kesempatan pada kuliah kita yang lepas, pada kuliah kita yang minggu lepas, kita ada sebutkan tentang betapa dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW, Al-Quran dan hadis Nabi SAW ada menyebutkan tentang hinanya dunia ataupun tercelanya dunia. Tapi adakah semua perkara berkaitan dengan dunia itu dia tercela? Adakah semua perkara yang berkaitan dengan dunia itu dia adalah tercela? Maka di sini kita lihat ya, Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab beliau ini, beliau ingin jelaskan kepada kita mana bahagian dari sudut dunia itu yang tercela dan mana yang tidak. So kita tak boleh kan nak kata semua perkara-perkara yang ada di dunia ini adalah sesuatu yang kita tak boleh ambil, yang kita tak boleh guna, kerana Allah kata dunia ini adalah perkara yang hina, ataupun Nabi kata ia adalah tercela. Bukan begitu. Sebab ada beberapa keadaan yang boleh kita ambil manfaatnya daripada dunia ini. Sebab itu penting untuk kita harmonikan lagi maksud zuhud tu tadi kan, menurut kepada pandangan-pandangan para ulama, supaya kita lebih jelas bahagian mana dalam dunia ini yang baik untuk kita dan bahagian mana yang tidak. Okey. Baik, seterusnya kita lihat di sini. Ketahuilah bahawa celaan yang disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah terhadap dunia itu tidaklah
kembali kepada waktunya yang merupakan malam dan siang hari. Okey. Ketahuilah bahawa celaan yang disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah terhadap dunia itu tidaklah kembali kepada waktunya yang merupakan malam dan siang hari, yang datang silih berganti hingga hari kiamat. Kerana Allah menjadikan keduanya saling mengganti bagi orang yang ingin berzikir, mengingat dan menyebut Allah atau ingin bersyukur. Jadi di sini kita ada satu poin kat situ. Sekejap macam tak kena lah screen ni. Saya rasa macam ada tak kena. Sekejap. Tapi tak apa lah. Okay, good. Okey, tak apa Muslimah, kita pergi kepada yang pertama tu kan. Di sini dijelaskan kepada kita apa tu? Perkara yang pertama yang perlu kita fahami bahawasanya kecelaan ataupun kehinaan yang disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah terhadap dunia ini, ia tidaklah terletak pada waktunya. Waktunya maksudnya apa? Iaitu ada pada yang merupakan malam dan siang. Okey, malam dan siang. Yang mana malam dan siang ini Allah ciptakan dalam keadaan yang silih berganti. Dalam keadaan yang silih berganti. Okey, saya faham kenapa. Kejap Patutlah. Salah. Baru betul. Baru sedap mata memandang. Setuju ke tidak? Tadi guna kamera lain. Patutlah macam lain macam ni tadi. Okey, baik. Kita lihat ya di sini, Muslimah. Allahu Akbar. Jadi yang pertama tadi, kita dapati bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala, bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan berkenaan dengan celaan terhadap dunia, dan Nabi SAW menyebutkan berkenaan dengan hinanya dunia itu tadi, dia bukan sesuatu yang kita berikan ataupun kita letakkan pada pergantian malam dan siang, bukan begitu. Dan kita lihat begini Muslimah, kerana Allah, kenapa kita tak letakkan kehinaan itu tadi pada waktu malam dan siang, hinggalah yang Allah ciptakan pergantian itu hingga ke hari kiamat. Kerana Allah menjadikan keduanya saling mengganti bagi orang yang ingin berzikir, mengingat dan menyebut Allah atau ingin bersyukur. Clearer, Alhamdulillah Ustazah. Yes, thank you. Sebab saya silap guna apa ni? Kamera tadi. Sebab ada dua kamera kat depan saya, so saya silap guna kamera. Betul lain macam tadi. Okay. Kenapa tak ada orang beritahu saya? Semua senyap ya. Dah gini baru tahu. Baik, kita lihat begini. Bila ada pergantian malam dan siang, Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan pergantian malam dan siang itu tadi adalah untuk kita berzikir dan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana Allah sebutkan hal itu? Okay, Muslimah, sila rujuk surah Ali Imran ayat 190. Buka Al-Quran, buka Al-Quran dan lihat pada ayat surah Ali Imran pada ayat 190 hingga 194. Ini merupakan bukti Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan malam dan siang yang ada di bumi bukan dengan tujuan, bukan satu bentuk celaan, bukan satu bentuk penghinaan di situ. Kerana ada kebaikan-kebaikannya yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan untuk malam dan siang itu tadi untuk umat manusia. Dalam surah Ali Imran menegaskan tentang hal yang sedemikian. Bagaimana? Iaitu kita lihat di sini pada surah Ali Imran ayat 190 hingga 194.
Allah kata apa muslimah dalam ayat ini? Inna fi khalaqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal. Tadi kan dalam kitab ini disebutkan bahawasanya celaan dan hina dunia itu yang ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah tidak dimaksudkan terhadap pergantian malam dan siang. Kenapa sedemikian? Kerana dalam surah Ali Imran pada ayat 190 Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan. Apa penegasan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini? Allah kata begini muslimah, Allah ciptakan langit dan bumi serta pergantian malam dan siang itu untuk orang-orang yang berakal. Siapa orang-orang yang berakal ini? Kita rujuk pada ayat yang berikutnya. Okay, pada ayat yang berikutnya apa kata Allah? Allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Baik. Dalam surah ini, Allah kata Allah ciptakan tadi pergantian malam dan siang, langit dan bumi ialah untuk orang yang berakal. Dan Allah jelaskan siapa orang yang berakal itu. Okey, Allah jelaskan siapa orang yang berakal itu. Dan Allah kata apa? Allazina yadhkurunallah. Iaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri atau duduk. Dan dalam keadaan yang berbaring dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Lalu apa mereka kata? Ini doa mereka. Doa orang yang memikirkan tentang Allah ini. Dalam semua keadaan itu tadi. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Iaitu mereka dalam keadaan mengingati Allah itu, dalam keadaan mereka berdiri, dalam keadaan mereka duduk, dan dalam keadaan mereka berbaring. Seraya mereka berdoa. Apa doa mereka? Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, ya Rabb kami, tidaklah engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Okay, tidaklah engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Maha suci engkau, maka peliharalah kami dari seksa neraka. Orang yang berzikir kepada Allah, tidak kira dalam apa jua keadaan, mereka mengakui bahawasanya penciptaan Allah itu tadi, yang mana bila kita lihat betapa Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa mengaturkan pergantian malam dan siang, ia menjadikan kita hamba Allah ini sebagai hamba Allah yang makin meningkat keimanannya terhadap Allah. Sebab itu tadi kan doanya, kita puji Allah, kita kata apa kepada Allah? Tidaklah engkau menciptakan semua ini dalam keadaan yang sia-sia. Kenapa ia bukan sia-sia? Kerana kita menjadi hamba Allah yang ingat kepada Allah. Bila kita lihat langit, kita lihat bumi ini, kemudian bila kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menggantikan malam dan siang itu tadi, subhanallah, betapa berkuasanya Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada pergantian malam dan siang itu sahaja, ianya mampu menjadikan kita seorang muslimah yang kuat keimanannya. Sebab itu, kan, ini antara perkara yang Allah ciptakan di dunia ini ya muslimah. Kita lihat kan pergantian malam dan siang ini, setiap tempat ada waktu-waktu yang berbeza. Kan? Sekarang kita di waktu pagi. Di waktu pagi. Ada di negara lain, mereka berada di waktu malam. Ada juga di waktu petang. Cuba kita bayangkan, dalam keadaan yang dunia ni begitu luas, begitu luas lah setiap tempat ada peredaran waktu yang tersendiri yang Allah ciptakan.
Yang mana bila kita fikir tentang peredaran waktu itu sahaja, ia boleh menjadikan kita seorang muslimah yang makin meningkat keimanannya. Kalau kita muslimah, kalau kita lihat begini, kita ni makhluk. Allah itu Tuhan. Beza Tuhan dan makhluk. Kita nak handle satu tempat, kan, yang mana ada waktu-waktunya. Okey, kuliah Ustazah Sakinah pukul 10, kuliah Ustaz tu pukul 2, pukul 3, kadang-kadang kita pun tak terhandle. Betul tak? Macam patut tadi kita start pukul 10, tapi punya ada masalah-masalah tu menyebabkan dia jadi lambat. Namun Allah tidak. Kerana Allah itu maha sempurna, maha segala-galanya. Walaupun dalam keadaan yang kita kata, kalau nak kata satu tempat tu semua pagi tu start pukul 7. Senang muslimah. Senang. Kan? New Zealand pukul 7, pagi pukul 7, Singapura pukul 7, Mesir pukul 7, Mekah pukul 7, paginya. Set macam tu, senang. Tak susah. Tapi, waktu kita berbeza. Namun, cuba kita fikirkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menguasai semua keadaan itu tadi. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menguasai semua keadaan itu tadi. Sebab itu, Allah ciptakan pergantian malam dan siang itu tadi ialah untuk orang berfikir, untuk hamba-Nya berfikir betapa kekuasaan Allah begitu agung. Dan orang yang memikirkan tentang penciptaan langit, penciptaan bumi, pergantian malam dan siang, Allah kata mereka adalah orang yang ingat Allah dalam keadaan duduk, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan mereka berbaring. Sambil mereka berdoa, tidaklah Allah ciptakan semua itu dalam keadaan yang sia-sia. Dan apa permintaan orang yang memikirkan tentang semua itu tadi? Mereka minta kepada Allah, faqina azaban nar. Maka lindungilah kami daripada azab api neraka. Kerana apa muslimah? Kita sedar kita hamba. Kita sedar kita tak mampu untuk kita, kalau Allah berikan kita satu kekuasaan untuk handle tu semua tadi, pergantian malam dan siang, kita tak mampu. Kita takkan mampu. Kalau kita kata kita mampu pun, kita perlukan manpower yang begitu banyak untuk bantu kita handle semua keadaan tu tadi, barulah dia jadi okey. Tapi kalau kita nak buat sendiri, tak boleh. Kerana tidak ada kemampuan, di luar kemampuan kita. Namun Allah, Masya Allah, Tabarakallah, Subhanallah. Bukti kekuasaan Allah yang menyebabkan kita menjadi hamba Allah yang semakin beriman itu tadi, sehingga dalam hati kita ada ketakutan kepada Allah. Kenapa kita takut? Kerana kita tahu Allah itu maha berkuasa dan kita adalah hamba, dan kita tahu Allah juga maha berkuasa untuk memasukkan kita ke dalam api neraka Allah. Dengan kekuasaan Allah yang sedemikian. Sebab itu kita minta dalam doa ini, faqina azaban nar. Ya Allah, lindungilah kami daripada api neraka. Seterusnya lah muslimah, hinggalah kepada habis ayat 194. Sebab saya tak nak bacalah sampai habisnya, kan. Nanti boleh baca sendiri, lihat bagaimana doa-doa yang kita baca. Yang penting di sini ialah, dalam ayat itu tadi, saya ambil ayat itu tadi sebagai untuk menguatkan perbincangan yang ada pada poin kita yang pertama. Yang mana Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah tu kitab lain. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab ini, beliau ingin menegaskan celaan Allah ataupun kehinaan yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan pada dunia itu, yang dah kita bincangkan pada perbincangan kita yang lepas. Ianya tidak kepada penciptaan langit dan bumi, bukan juga pada pergantian malam dan siang. Sebab semua itu yang Allah ciptakan, ini maksudnya termasuk atau nantilah pada perenggan yang berikutnya. Tapi semua itu Allah ciptakan ialah untuk kita,
berfikir, dan untuk kita menjadi hamba Allah yang makin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik muslimah, seterusnya ya, dan celaan juga tidak dialamatkan kepada tempat dunia. Okey, celaan yang ada tu kan tidak dialamatkan kepada tempat dunia, iaitu bumi yang Allah jadikan bagi manusia sebagai hamparan dan tempat tinggal. Okey, sebagai hamparan dan tempat tinggal. Celaan yang dah kita bincangkan pada minggu lepas bukanlah ditujukan kepada tempat yang sedang kita duduk ni. Maksudnya kepada bumi, pada tumbuh-tumbuhannya, pada tanahnya, okey, pada tempat yang kita menginap ni. Bukan begitu. Kerana semua itu adalah di antara nikmat Allah terhadap hamba-hambanya, yang di dalamnya terkandung pelbagai manfaat bagi mereka. Allah ciptakan di atas muka bumi ini dengan air, udara, kan, hujan. Sekarang ni hujan. Waktu-waktu hujan ni lah orang malas nak pergi kuliah kan. Waktu hujan, sejuk, apa kan, lambat nak bangun dan sebagainya. Allah ciptakan di atas muka bumi ini dengan pelbagai macam nikmat. Okay, kita ada binatang ternakan, kita ada tumbuh-tumbuhan. Adakah semua itu termasuk celaan Allah? Tidak. Ia tidak termasuk. Okey? Kerana apa? Disebutkan di sini begini. Kerana semua itu adalah di antara nikmat-nikmat Allah terhadap hamba-hambanya, yang di dalamnya terkandung pelbagai manfaat bagi mereka. Dan mereka juga dapat mengambilnya sebagai iktibar, pelajaran dan petunjuk kepada keesaan penciptanya, juga kuasa dan keagungannya. Semua yang ada muslimah, yang ada di atas muka bumi ini muslimah, bila kita lihat kan, dari sudut tumbuh-tumbuhannya, binatang ternaknya, air yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk kita, lautan yang terbentang luas kan. Kita kalau jalan dekat laut, bukan jalan dekat laut, jalan di tepi pantai, jalan dekat laut mati muslimah. Jalan di tepi pantai tu kan, kita lihat pantai, kita lihat laut yang terbentang luas, kita lihat kapal yang ada di atas air itu kan. Ini semua adalah nikmat yang Allah ciptakan kepada umat manusia. Tumbuh-tumbuhan, bunga-bunga yang pelbagai warna. Dan kalau siapa yang pernah pergi ke tempat yang bukan Singapura lah kan, kalau Singapura nak tengok salji ni tak ada maknanya. Jangan berangan lah nak tengok salji. Okay, so kalau ada pun itu adalah buatan manusia. Dia tak ori, orang kata dia tak original. So kalau kita pernah pergi ke tempat pergunungan yang bersalji, ini semua adalah penciptaan Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini sebagai tempat tinggal kita ataupun sebagai tempat kita meneruskan penghidupan kita ni kan. Ia merupakan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nikmat yang Allah berikan kepada kita untuk kita ambil iktibar. Iktibar maknanya apa muslimah? Untuk kita ambil pengajaran. Untuk kita renungkan. Setiap penciptaan Allah ini ialah bentuk keagungan Allah. Sekali lagi ya di sini muslimah, sekali lagi ianya bertujuan untuk menjadikan kita hamba Allah yang semakin meningkat keimanannya kepada Allah. Adakah itu tercela? Adakah itu hina? Tidak. Ia bukan satu bentuk penghinaan, bukan satu bentuk pencelaan. Bila Allah ciptakan semua itu tadi, yang menyebabkan kita fikir tentang kekuasaan Allah, kita fikirkan tentang keagungan Allah, ia adalah perkara yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita kata, walaupun ia berada dalam dunia kita. Okay, walaupun ia berada pada dunia kita. Namun, kita lihat di sini ya, kalau celaan Allah itu bukan terletak pada waktunya, kan, pada penciptaan langit, pada penciptaan bumi, pada pergantian malam dan siang itu tadi. Dan kalau penghinaan dan pencelaan terhadap dunia ini, ia bukan terletak pada apa? Tadi kan kita pada penciptaan Allah yang Allah hiaskan di atas muka bumi ini. Iaitu berkenaan dengan nikmat-nikmat yang ada di atas muka bumi ini, maka di mana letaknya penghinaan itu? Di sini Imam Ibn Rajab Al-Hanbali menyebutkan bahawa akan tetapi celaan tersebut dialamatkan. Maknanya akan tetapi celaan itu ditujukan
Kepada apa? Kepada perbuatan-perbuatan manusia. Perbuatan-perbuatan tangan kita ini. Apa yang kita buat di atas muka bumi ini, itu yang tercela. Itu yang tercela. Yang mana yang terjadi di dunia. Maksudnya apa? Pembunuhan, kan? Perzinaan, rasuah, dengki terhadap orang lain, ini semua adalah perbuatan-perbuatan yang tercela yang berlaku di atas muka bumi ini. Itulah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia berbalik kepada perbuatan kita. Apa yang kita buat di atas muka bumi ini, muslimah? Kemaksiatan-kemaksiatan yang kita buat, itu yang dinamakan sebagai pencelaan ataupun penghinaan dunia. Kemudian, disebutkan juga kerana pada kebanyakannya hal itu terjadi tidak sebagaimana yang terpuji akibatnya. Tetapi sebaliknya justru akibatnya mendatangkan mudarat. Okay, pada muka surat 289 kita di sini, okay, disebutkan bahawasanya semua itu tadi, perbuatan-perbuatan kita yang tercela, ianya adalah perbuatan-perbuatan yang menyebabkan kemudaratan. Kita kalau bunuh orang lain, dia bukan hanya semata-mata tentang kepuasan hati kita, muslimah. Tapi kita memudaratkan orang lain. Kerana apa? Kita memudaratkan emosi ahli keluarganya. Kita memudaratkan banyak perkara. Buat orang di sekitar kita menjadi takut. Buat perkara-perkara yang mencetuskan ketidakamanan. Okey? Tak aman manusia ini bila kita saling berbunuhan antara satu dan yang lain. Itu adalah perbuatan yang tercela. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Al-Hadid pada ayat yang ke-20. Apa kata Allah? Ya'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ketahuilah, sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan senda gurau. Kehidupan kita, ini celaannya, muslimah, ini adalah celaan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan terhadap dunia ini. Kerana apa? Dunia ini Allah ciptakan ia sebagai tempat yang mana hanya sekadar untuk permainan dan juga senda gurau, lahwun ataupun perkara yang melalaikan. Boleh juga kita panggil semikian. Okey, boleh diterjemahkan lahwun tu sebagai yang melalaikan. Tapi di buku kita letak senda gurau. Permainan dan senda gurau tu macam sama. Bagi saya melalaikan tu lebih tepat lah. Okay. Hanyalah permainan dan melalaikan. Dan juga Allah kata wazina. Dunia ini adalah sebagai perhiasan. Watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad. Dan juga ianya adalah sebagai satu bentuk perhiasan dan saling berbangga dan untuk kalian saling berlumba-lumba. Untuk apa? Fil amwali wal aulad. Kalian saling berlumba-lumba dalam kekayaan dan keturunan, iaitu anak. Sebab itu, kalau dunia ini kita jadikan ia sebagai tempat yang melalaikan, sebagai tempat untuk kita mengecapi nikmat-nikmat tersebut, disebutkan sebagai tafakhur wa takathur. Yang mana kita bangga. Bangga ni maksudnya kita proud dengan achievement kita kadang-kadang kan. Kita proud dengan apa yang kita peroleh dari sudut harta, dari sudut anak kan. Semua ini adalah yang menyia-nyiakan kehidupan. Yang menyia-nyiakan kehidupan itu berbalik kepada perbuatan kita. Sebab itu betul lah tadi kan dia kata berbalik kepada perbuatan kita yang kita lakukan di atas muka bumi ini. Jadi muslimah, begini ya, saya nak tutup perbincangan kita pada hari ini. Dunia ini bukan satu tempat yang sia-sia jika kita jadikan ia sebagai tempat yang terbaik untuk kita. Maksudnya begini, kalau kita jadikan dunia ini sebagai tempat untuk kita beramal soleh,
dia tak jadi satu benda yang hina. Tapi kalau kita jadikan dunia ini sebagai tempat tadi kan, yang Allah kata, yang Allah ciptakan dunia ini sebagai la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil awladi wal aulad. Barulah dipanggil sebagai satu keadaan yang tercela. Maknanya dia berbalik kepada diri kita. Kita gunakan ianya, walaupun bagaimana kita menjadikan ia sebagai sebuah tempat persinggahan itu tadi. Kalau kita menjadikan ia sebagai sebuah tempat persinggahan yang kita jadikan untuk kita melakukan kemaksiatan, tercelalah dunia itu. Tapi kalau kita jadikan ia sebagai tempat yang betul-betul, yang mana kita singgah tapi kita ambil manfaat yang sebenar-benarnya, ia akan memberikan satu manfaat yang betul besar dalam kehidupan kita. Sebab itu dunia ini, doa yang Nabi SAW panjatkan kepada Allah, Nabi tak tinggalkan doa tentang dunia. Kena ingat itu. Kan? Nabi tak tinggalkan doa tentang dunia. Nabi minta kebaikan tentang dunia. Bukti kepada kita bahawasanya dunia ini bukanlah hina sangat. Bukanlah tercela sangat kan? Ikut kepada keadaan-keadaan yang kita gunakan tadi lah. So, Nabi SAW disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Dikatakan bahawa antara doa yang paling banyak Nabi doa. Apa doanya muslimah? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Itu adalah antara doa yang paling banyak Nabi panjatkan kepada Allah. Rabbana, doanya famous lah kan, kita hari-hari pun kita doa-doa ini kan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Lalu dalam Al-Quran boleh rujuk surah Al-Baqarah pada ayat 201. Okey, boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 201. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada ayat 201 tu kan. Okey, boleh kita cek dalam surah Al-Baqarah pada ayat 201. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawasanya wa minhum may yaqul, dan di kalangan mereka ada yang berdoa, ki rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Dan di antara mereka pula ada yang berdoa kepada Allah dengan berkata, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kita minta kepada Allah kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan itu adalah doa yang paling banyak Nabi SAW baca. Adakah Nabi SAW meninggalkan doa berkaitan dengan kebaikan dunia itu tadi? Tidak. Walaupun kita tahu ada ayat Al-Quran, ada hadis Nabi SAW yang Nabi sampaikan berkenaan dengan hinanya dunia. Tapi masih lagi Nabi minta kepada Allah kebaikan dunia. Okey, masih lagi Nabi minta kepada Allah tentang kebaikan dunia. Kerana dunia ini ada nikmat-nikmatnya yang bila kita gunakan, ia boleh menjadi sebagai ladang pahala untuk kita muslimah. Bila kita gunakan dunia ini ataupun kita hidup di dunia ini dalam keadaan yang baik, menjadi seorang muslimah yang salihah, berakhlak mulia, dia akan menjadi tempat yang baik untuk kita. Kerana apa semua itu, semua perbuatan-perbuatan yang baik itu tadi, amal soleh kita di dunia ini, yang kita mintakan kebaikannya itu tadi kan, kita akan bawa ke akhirat kelak. Sebab itu Nabi doa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah. Nabi tak doa Rabbana atina fil akhirah hasanah. Nabi tak doa itu sahaja muslimah. Tapi Nabi doa, Nabi gandingkan kedua-duanya sekali, dunia dan akhirat. Okey, dunia dan akhirat. Minta kebaikan dunia dan akhirat. Kita hidup dekat dunia ini, kita minta kebaikannya. Supaya kita dapat melakukan kebaikan-kebaikan yang banyak di atas muka bumi ini. Dalam doa yang lain, Nabi SAW juga minta kepada Allah keampunan dan juga keselamatan dunia dan akhirat. Betul tak? Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih.
Doa ini Nabi baca setiap pagi dan petang. Apa doanya muslimah? Nabi doa, Nabi minta, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fid dunya wal-akhirah. Nabi tak kata fil akhirah sahaja dalam doanya, tapi Nabi gandingkan dunia wal-akhirah. Ya Allah, aku minta kepada Engkau keampunan dan kesejahteraan dunia dan akhirat. Menunjukkan kepada kita, dunia ini tidak kurang pentingnya muslimah. Di samping Allah ciptakan dunia itu kan tadi dalam surah Al-Hadid, kita sebutkan dalam surah Al-Hadid, Allah kata, Allah ciptakan dunia ini, Allah ciptakan dunia ini sebagai satu tempat permainan, sebagai satu tempat yang melalaikan, sebagai satu tempat perhiasan yang mana manusia saling berbangga, saling mengejar dari sudut harta dan juga anak keturunan itu tadi. Namun, di samping itu ada perkara-perkara yang baik terhadap dunia ini. Sebab itu kita kena minta kepada Allah. Sebagaimana yang dimohon oleh Nabi SAW kepada Allah. Kebaikan, keampunan dan kesejahteraan. Nabi mohon kebaikan untuk dunia tu tadi kan? Di mana? Pada doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rujuk surah Al-Baqarah pada ayat 201. Di tempat yang lain dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih, Nabi SAW minta kepada Allah dengan keampunan dan kesejahteraan di dunia dan akhirat. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fid dunya wal-akhirah. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon keampunan dan juga kesejahteraan di dunia dan akhirat. Di dunia dan akhirat. Bahkan kalau saya nak masuk sikit tentang doa yang Nabi baca tu tadi kan, pada waktu pagi dan petang, Nabi baca doa kesejahteraan untuk dunia dan akhirat itu tadi ya muslimah, di waktu pagi dan petang. Nabi SAW juga minta dengan lebih spesifik dalam doa itu. Apa kata Nabi? Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dini wa dunyaya. Sekali lagi ada perkataan dunia tu di situ dalam doa Nabi. Wa ahli wa mali. Nabi minta kepada Allah, ya Allah, sesungguhnya aku mohon keampunan dan juga kesejahteraan, iaitu keselamatan dalam urusan agamaku. Urusan agama ni maknanya yang berkaitan dengan akhirat kita muslimah. Dalam urusan agamaku dan juga dalam urusan duniaku. Nabi letakkan urusan dunia dalam doa ini. Dan juga dalam urusan apa? Dalam urusan keluargaku. Dalam urusan hartaku. Urusan keluarga, urusan harta yang berkaitan dengan dunia. Tapi Nabi tak tinggalkan hal itu dalam doa baginda. Bukti sekali lagi untuk kita bahawasanya dunia ini tidak kurang pentingnya untuk kita angkat tangan minta kepada Allah yang baik-baik tentang dunia ini. Kerana apa? Nabi kita SAW tidak pernah meninggalkan doa berkaitan dengan dunia tersebut. Nabi minta keselamatan, Nabi minta kesejahteraan, Nabi minta kebaikan, Nabi minta keampunan Allah Subhanahu wa taala. Agar dunia yang kita ada ini, ia menjadi sebuah tempat yang selamat untuk kita. Ia menjadi sebuah tempat yang memberikan kebaikan untuk kita. Dan ia juga menjadi sebuah tempat yang jika sekiranya ada perkara-perkara yang cela kita lakukan, ada perkara-perkara yang hina kita lakukan di dunia itu tadi, Allah berikan keampunan kepada kita. Okey muslimah, itu saja untuk perbincangan kita pada hari ini. Mungkin nak buka ke sesi soal jawab. Okey, bolehlah kalau sekiranya ada 1-2 soalan yang ingin diajukan, boleh kita jawab ya. Jika ada, saya persilakan.
Ada soalan ya Muslimah? Jika ada, dipersilakan. Jika tak ada pun tak apa juga. Alhamdulillah. Sebab saya pun nak pergi meeting juga lepas ni kan. Semua jelas walaupun hujan lebat. Alhamdulillah. Oh, Alhamdulillah. Walaupun hujan mendung tapi kuliah kita tak mendung dan juga tak jelas tak apa ni jelas nampaknya. Alhamdulillah. Berapa hari bulan kita hari ni? 20 hari bulan. So cool. Okay, terima kasih. Baik, nampaknya kita tidak ada soalan. Okay, kalau tak ada soalan, tak mengapa Muslimah. InsyaAllah kita akan jumpa pada minggu hadapan. Okay, kita akan sambung perbincangan kita sebab perbincangan hadis ni masih panjang lagi ya. Masih panjang lagi. Mungkin 2-3 minggu lagi kan ya. Boleh kita habiskan ataupun lebih daripada itu. Baik, Muslimah, saya tutup pengajian kita pada hari ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa minggu hadapan insya-Allah.